Abi tapi tong itu kita mau minta itu. Anting si merah biru. Biru boleh tolong. Boleh angka itu. Kebajikan. Kebajikan. Boleh angka itu. Apa itu? Gambing dia kasih. Boleh. Boleh. Boleh tolong. Oh, yang cu. Umur anting 80 saya boleh tolong. Saya 80. Tak boleh tolong. Dia boleh tolong. Dia biru merah. Pun boleh cakap lah. Tak boleh. Abi buatlah. Nanti cakap 10 kali begitu ke jawapan saya ini tak ada ubah ni. Tak percaya sudah. Boleh. IC biru boleh tolong. Boleh. Apa kau Mal, borang kebajikan. Boleh. Nanti rumah berapa orang duduk? 10. Awak punya anak. Anak kerja apa? Dia kerja tak lapar duit banyaklah. Ini kumpulan yang itu. Beja makan si kaya sana. Hah? Nak ke raya? Berapa umur? 40 debil. Ada anak semua? Dia tak kahwin. Tak kahwin. Buat plan. Diam. Dia mau marah. Cincang tu tau. Mau kahwin mah. Mau kahwin tu jadi kumpulan. Boleh. Mai, bila boleh hantar orang? Dia mohon kebajikan hantar kat tu. Semua kasih isi je lah. Saya mau angka lu cakap tak boleh. Tak boleh, IC merah tak boleh. Nanti. Merah tu government kasih punya rumah. Habis, dulu punya government. Ini angka. Sekarang sudah baru punya government. Dia nanti si borang, nanti saya bawa. Sekarang baru punya government tak boleh. Dulu ke? Kena dulu alat kerja. Sekarang sudah kena ini jantung. Oh. Kena jantung. 80 saya boleh tolong. Tapi IC biru. Merah tak boleh tolong. Ah, malu cakaplah. Soal cakap apa? Tak boleh tolong sebab pergi kita mau tengok.